Yeah, saya I'm not attending this session, this inquiry because kita dah tulis surat kepada jabatan ingin tahu kenapa Effendi dipilih untuk jadi pengurus. Effendi is a person who is involved in this case. Dia tak patut dijadikan kursi, dia patut jadi witness. But he is appointed as chairman of this thing. This is ridiculous. So because of that, they didn't reply, they didn't explain why. Dia cuma jemput saya datang. Saya datang, tak ada reply. Still, Effendi is chairman. So I'm not going to answer to his question. Because this man is qualified to become a witness, not a chairman. Okay. So you have to demand to change to anybody that you... Yeah, it should be changed. Yeah. Yes, someone inside your mind? But I don't care who, except that it should not be, there must be no conflict of interest. It should be a neutral person, a third party. Tapi Tun ke bersedia kalau ditukar ya, itu dah neutral? Saya sedia jawab apa juga soalan. Di mana semua sedia maklum, kerajaan telah tubuhkan jawatankuasa ini lebih kurang pada Disember 2021 dan sepatutnya ada fasa-fasa yang dilalui. Kami telah pun menulis banyak tiga kali, Tun telah menulis banyak tiga kali kepada bahagian ahli warisan undang-undang menyatakan bantahan Tun kepada dua isu. Pertamanya berkaitan dengan siapa yang patut menjadi ketua jawatankuasa. Isunya adalah isu berkaitan Pulau Batu Putih adalah isu berkaitan Tan Sri Apandi Ali. Tan Sri Apandi Ali buat keputusan untuk meneruskan rayuan. Tun Dr. Mahathir setelah menjadi dan menteri yang ketujuh dan melalui keputusan kabinet membuat keputusan tidak meneruskan rayuan. So sekiranya ada isu berkaitan terus atau tidak terus rayuan, menjual negara, kedaulatan dan sebagainya, harus menjadi isu antara Tan Sri Apandi Ali dengan kerajaan PH. So kalaulah isunya adalah Tan Sri Apandi Ali, beliau tidak boleh menjadi hakim untuk isu dia sendiri. A man cannot be a judge of his own case. Sepatutnya beliau menjadi saksi. So kami menulis demikian untuk memastikan Tan Sri Apandi tidak terlibat sebagai ketua jawatankuasa. Tidak ada sebarang jawapan. Keduanya berkaitan dengan panel iaitu Datuk Baljit Singh yang merupakan peguam bagi Tan Sri Apandi Ali dalam kes yang diambil oleh Tan Sri Apandi Ali menyaman Tun Dr. Mahathir dan Kerajaan Malaysia. Sehingga dengan penamatan sebagai peguam negara. So itu pun kami telah menulis dan tidak ada sebarang jawapan. Walaupun kami difahamkan pagi ini Datuk Baljit akan menarik diri daripada terlibat sebagai panel tersebut, yang mana kami bersetuju. That is the correct approach. Kalau ada isu-isu berkaitan dengan bias, conflict interest sebagainya, Datuk Baljit Singh telah melakukan perkara yang betul. Tapi kenapa Tan Sri Apandi Ali sehingga hari ini masih mengetuai jawatankuasa yang akan memutuskan isu berkaitan diri beliau sendiri?